Akhirnya, setelah sekian lama, Mbappe pun umumkan yang dia ni akan tinggalkan pasukan Paris Saint-Germain. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video ni kita nak sembang ringkas-ringkas je lah pasal Kylian Mbappe. Mbappe ni macam orang dah tahu lah kan, tiap-tiap season orang nak dia belah daripada pasukan Paris Saint-Germain. Tapi daripada 2018 sampai ke 2024, ni kali barulah betul dia ni nak tinggalkan pasukan Paris Saint-Germain. Mbappe pun dah keluarkan satu video dekat IG dia, dia kata dia memang ucap terima kasih dekat PSG apa semua tu, tapi masa depan dia masih lagi belum ditentukan. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh Tishasfood. Info-info lanjut kita angkat-angkat selepas ni. Dan selepas Mbappe ni dia buat keputusan untuk tinggalkan pasukan Paris Saint-Germain, kita nak tengok berapa kelab yang mampu untuk tampung Mbappe ni. Walaupun kita tahu yang Mbappe ni lah dia ni akan pergi ke Real Madrid, tapi kita nak tengoklah beberapa kelab Eropah yang mampu untuk tampung Mbappe. Kelab Eropah tau, kalau kelab dekat Arab tu, kelab paling bawah pun aku rasa mampu je nak beli Mbappe tu, bukan beli daripada baik gaji. Sebab yang paling menarik je, Mbappe dia pindah secara free transfer tau. So boleh kata jackpot jugalah kelab yang dapatkan anda. Tapi tara-tara jackpot pun kalau hangpa nak tahu, pasukan PSG dengan P-nya Mbappe daripada pasukan PSG depa dah jimat lebih daripada 200 juta euro satu musim tau. Semata-mata nak bayar gaji, nak bayar bonus, nak bayar BIP Mbappe, nak bayar bil layak, nak bayar susu anak. Dia ada anak ke? Dia ada adik. Macam-macam lah semua mereka tampung Mbappe. So dengan tak adanya Mbappe ni, PSG mereka dah jembat lebih daripada 200 juta. Hang boleh bayar tak Mbappe ni punya gaji memang tinggi. So kita nak tengoklah tim mana yang mampu untuk afford Mbappe, walaupun kita tahu dia nak akan ke Real Madrid. Bagi aku, kebanyakan tim yang boleh afford Mbappe adalah pasukan-pasukan daripada EPL. Sebab macam kita tahu, pasukan daripada EPL ni mereka kaya disebabkan revenue daripada TV mereka tinggi, dan supporter dekat seluruh dunia lah yang buatkan mereka ni jadi kaya. Antara tim yang boleh afford Mbappe yang ni kita tak boleh nafikan adalah pasukan macam Manchester United. Hang boleh bayang dah, MU pernah bayar gaji sampai 600,000 seminggu dekat Alexis Sanchez. Lepas ni 200,000 lebih dekat Anthony Martial, 300,000 lebih dekat Jarod Sancho. So kalau lah Mbappe main dekat pasukan Manchester United, tak mustahil 10 juta euro seminggu dia boleh bagi kat Mbappe. Sebab MU ni bab-bab gaji ni memang pemurah sangat. Pasukan kedua yang kuasa mampu untuk afford Mbappe adalah pasukan Chelsea. Sebab Chelsea kalau hangpa tengok zaman Todd Boehly ya, kalau zaman Roman Abramovich, walaupun depa ni spend banyak, tapi depa ni spend secara berhemat. Depa ni spend dekat player yang betul. Tapi zaman Todd Boehly dia ni banyak spend secara mengkinzir buta. Hang tengoklah dia dapatkan sampai 100 juta euro untuk Mudri, 50 juta lebih untuk Lavia, Kaiser 1 juta. So sangat-sangat tinggi lah jumlah tu. Dan gaji mereka pun kalau hangpa nak tahu, Chelsea lah ni bukan Chelsea yang dulu tau. Chelsea dulu kalau bagi gaji boleh kata berhemat juga. Tapi lah ni tangga gaji dalam EPL, Chelsea adalah pasukan kedua paling tinggi yang bagi gaji paling banyak dalam EPL. Nombor satu adalah pasukan Manchester City. Tapi MC no hal lah, sebab player mereka memang deserve dapat gaji tinggi. Tapi untuk pasukan Chelsea lah yang tengah struggle musim ni, tapi mereka duduk dekat tempat kedua daripada segi tangga gaji. Dan tak mustahil mereka ni boleh bayar gaji dekat Mbappe. Memang Tok Willy ada duit nak bayar gaji, tapi mereka ada satu problem. Sama juga macam MU kuasa ada, iaitu masalah FFP. Lepas ni kalau hangpa nak tahu, report kewangan pasukan Chelsea sangat-sangat buruk tau. So mereka memang kena jual banyak gila star player mereka pada musim panas nanti. Tapi kalau lah diberikan peluang untuk datang kat Mbappe, aku rasa Chelsea mesti akan dapatkan Mbappe sebab mereka ada duit. Yang ketiga aku cakap tim yang paling banyak bayar gaji dalam EPL tadi, iaitu pasukan Manchester City. Manchester City macam kita tahu antara pasukan paling kaya dekat dunia, antara pasukan terkuat dekat dunia, dan aku boleh labelkan sebagai pasukan paling komplit dalam EPL musim ni. MC mereka ada segalanya tau. Mereka ada duit, mereka ada power, mereka boleh challenge status setiap musim. Dan lah ni dekat pasukan Manchester City ada Erling Haaland. So mungkin sangat-sangat menarik kalau kita dapat tengok gandingan antara Haaland dan juga Mbappe. Ya aku rasa mungkin tim-tim lain dalam EPL tara season ni pun hang boleh tengok MC kemungkinan akan menang title keempat liga mereka. Kalau Mbappe main, aku tak tahulah, dalam UCL pun akan jadi bosan kot. Mungkin sampai Real Madrid pun tak boleh bantai mereka. Tim yang keempat daripada EPL lagi, iaitu pasukan Newcastle United. Pasukan Newcastle United ni pun kaya tau. Mereka ni lagi kaya daripada MC tau. Tapi masalah dia lah ni adalah masalah struktur kewangan. Sebab kalau hang kaya, kalau income hang tak banyak pun tak boleh juga. So itulah sebabnya pasukan Newcastle, walaupun mereka kaya, mereka tak boleh spend gila-gila. Walaupun mereka dah spend banyak jugalah pada sama lepas, tapi mereka tak adalah spend dan menunjukkan mereka ni kaya gila. Tapi mereka mampu tau untuk bayar gaji Mbappe. Mereka mampu sekalipun kalau PSG tu letak harga untuk Mbappe, mereka mampu untuk bayar. Tapi masalah dia adalah struktur kewangan. Sebab kebanyakan tim-tim dalam EPL, mereka ni ada pemilik yang kaya, tapi masalah dia adalah pemilik mereka. Dan selalunya tim-tim dalam EPL ni mereka selalu overpay lah dekat player-player disebabkan mereka ni ada banyak income. Tapi tim yang kelima, aku rasa tim yang paling stabil dan tim yang paling boleh dapatkan Kylian Mbappe, tak lain tak bukan lah, tim yang kita tahu Mbappe akan pergi ke sana adalah pasukan Real Madrid. Real Madrid tak ada masalah FFP, tak ada masalah kewangan. Gaji mereka banyak tapi pendapatan mereka pun banyak. Dalam ni pun pasukan Real Madrid memang simpan posisi striker tengah tu untuk Kylian Mbappe. Walaupun kita tahu sebelum ni yang Mbappe ni tak suka main dekat striker tengah, dia ni suka main dekat winger. Tapi aku rasa kalau dia dekat pasukan Real Madrid, dia akan shoot macam satu puzzle dekat pasukan Real Madrid untuk membentuk combination front three yang cukup-cukup bahaya untuk pasukan Real Madrid. Ha, bayangkan season ni tengah pasukan Real Madrid, mereka ada Vini, mereka ada Rodrigo dan mereka gunakan Jose Lu sebagai striker tengah, kadang-kadang gunakan Bellingham sebagai striker tengah, dan kadang-kadang kalau Ancelotti terpaksa gunakan Vini dan juga Rodrigo untuk jadi striker. Hang bayangkan next season dengan datangnya Kylian Mbappe, Mbappe ni aku boleh kata complete player lah. Dia boleh finish, dia boleh dribble, dia boleh speed dan dia boleh main sebagai nombor 9. So aku rasa next season memang pasukan Real Madrid ambil lah. Malaikat ada benda-benda kita tak jangka, kot-kot lah Mbappe gaduh dengan Vini ke apa ke, kita tak tahu lah. Tapi aku rasa untuk pasukan Real Madrid, mereka perlu kekalkan Ancelotti untuk satu musim dulu. Dan memang pun Ancelotti akan kekal next season, satu musim kot paling kurang. Sebab aku boleh kata Ancelotti ni adalah satu nama yang boleh handle big player. Hang boleh tengok dalam pasukan Real Madrid, Real Madrid punya player ni banyak star mat, tapi Ancelotti boleh handle tau. Walaupun pernah jugalah ada isu league kan, yang macam Modric tak puas hati tak dapat main kan. Tapi lepas tu isu tu selesai. Sebab padanya Ancelotti ni dia nak pick up play-play dia. Hang tengok lah, coach macam Zidane pun dia tak boleh handle big-big star. Memang dia boleh handle player macam Cristiano Ronaldo, tapi dia tak boleh handle keseluruhan pasukan. Waktu zaman Zidane still ada nama-nama pemain tak puas hati macam James Rodriguez dan juga beberapa player lain. Tapi zaman Ancelotti ni kita susah sangat nak dengar pemain tak puas hati dengan Ancelotti. So aku rasa dengan datangnya Mbappe, Ancelotti sangat-sangat diperlukan untuk gelkan pasukan Real Madrid. Lepas tu kalau Ancelotti nak block, my coach lain pun boleh lah kuasa. So tu lah kuasa 5 pasukan lah daripada Eropah yang mampu for Mbappe. Kalau lock daripada Eropah tu mungkin banyak kelak daripada La Liga Arab Saudi. Tapi sebelum tu, jom kita tengok aku masak Tishasfood dulu. So ni lah hasil dia, aku masak cucuk badak daripada Tishasfood. Kalau hampa nak dapatkan macam yang aku masak ni, hampa boleh dapatkan daripada mana store-store berdekatan dengan hampa. Hampa tengok kotak macam ni, dia tulis Tishasfood cucuk badak. Lepas tu dia punya tagline, fresh, delicious, lembut sampai ke hati. Kita nak tengok lembut ke tidak. Sebab sembang banyak pun tak guna kalau tak makan, betul tak? So jom kita makan. Ni ada 5, kita masuk dulu. So jom kita tengok isi dalam dia. Panas-panas lagi ni. Oh, berasak lagi mat. Tu, ini adalah cucuk badak. Weh, Tishasfood scam ni. Tak ada badak pun. Lawak bodoh kan. So, jom kita rasa dulu. Sebab dia memang banyak tak guna, kita kena rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap kan? Cuma panas. Hampa tak payah nak keluar pergi kedai lah, pergi kedai apa semua. Boleh terus beli dekat Tishasfood punya store-store berdekatan. Kat Maidia ada, kita cuba rasa sekali. Betul mak rambut. Sebab selalunya habis makan selalu tampak ni nak makan kena cakap. Okey, sebab selalunya kalau hampa beli cucuk badak kan, hampa selalu makan cucuk badak tu memang tak ada badak. Tapi selalunya tepung dia selalunya yang aku makan lah selalunya nipis ataupun ada yang terlalu tebal sampai isi dia sikit kat dalam. Tapi ni dia just nice tau. Dia tepung dia nice, isi dalam dia pun nice. Dan aku rasa dia punya rasa ni tak ada manis sangat, tak ada pedas sangat, secukup rasa. Sekali lagi. Sebiji ni 50 kalori. Sedap kan, makan panas-panas. Lepas tu berbual kopi ke teh kan. Petang-petang hujan pula. Ho! Tengok MU kalah dengan Arsenal pula kan. Fo! Cucuk badak daripada Tishasfood. Nak masak dia cukup senang. Rasa dia memang puas hati mat. Dia tak sama macam hang beli dekat warung tepi jalan apa semua. Warung tepi jalan tu dah sedap dah. Tapi yang ni dia rasa macam cucuk badak tapi high quality. Macam hang pergi makan kat hotel-hotel kan, ada cucuk badak kan. Hang kan rasa cucuk badak dia tak sama dengan dekat tepi jalan. Hang ni memang aku boleh kata kelas A punya cucuk badak. Masuk balik dalam video. Okey, dah makan. Okey, kita nak tengok apa import yang Mbappe ni yang boleh bagi dekat kedua-dua pasukan. Satu pasukan ada tinggalkan, satu lagi pasukan yang dia akan datang. Kita akan start isu lah pasukan Real Madrid. Untuk pasukan yang mampu for Mbappe tadi, kalau ada yang tanya aku pasal apa tak letak Arsenal, pasal apa tak letak Liverpool, aku boleh kata Arsenal dan juga Liverpool antara pasukan yang berhemat dalam berbelanja tau. Dan mereka ni takkan sewenang-wenangnya bagi gaji dekat pemain dengan gaji yang tinggi. Salah pun gaji rendah tau dekat Liverpool. Dan Arsenal, kalau hangpa nak tahu, dalam antara tim big six dalam EPL, mereka ni tim paling rendah yang bagi gaji dalam EPL. Walaupun statistik tu rendah, tapi bagi aku bagus lah. Hang tim kuat tapi hang bagi gaji rendah dekat player-player hang. Dia bukan underpaid lah, tapi dia well paid lah. Dia perbaik betul-betul dengan kualiti apa yang player tu mampu bagi dekat pasukan Arsenal. Kita masuk balik apa yang import boleh Mbappe ni bagi dekat pasukan tu. Dekat pasukan Paris Saint-Germain dulu, yang pertama mestilah daripada segi sudut kewangan. Hang bayangkanlah Mbappe tinggalkan pasukan PSG, PSG dah jimat €200 juta. Mereka boleh dapatkan banyak player lagi untuk isikan tempat Mbappe. Walaupun pemain tu tak kualiti macam Mbappe, tapi aku percaya dengan adanya Luis Enrique, aku rasa Luis Enrique ni mampu bawa pasukan PSG ke next level pada musim depan dengan dana tambahan yang mereka akan dapat selepas mereka ni jimat tak bayar gaji Mbappe. Tapi jujur Mat, aku agak terkilan juga sebenarnya bila Mbappe caw daripada pasukan Paris Saint-Germain. Sebab season ni kalau hangpa tengok pasukan Paris Saint-Germain waktu Mbappe dengan Enrique, aku boleh kata season ni antara season terbaik Mbappe juga dengan pasukan Paris Saint-Germain tau. Bukan sebab daripada segi goal scoring dia, bukan sebab daripada segi permainan dia, tapi daripada segi kebergantungan pasukan dekat dia. Season-season sebelum ni walaupun ada Messi dengan Neymar, pasukan PSG terlalu sangat bergantung dengan Mbappe. Tapi dengan adanya Luis Enrique dalam pasukan, Luis Enrique ni berjaya buat pasukan Paris Saint-Germain bermain sebagai satu pasukan dan mereka ni tak terlalu bergantung dengan Mbappe tau. Bila mereka tak terlalu bergantung dengan Mbappe, Mbappe ni boleh keluarkan potensi penuh daripada dia. Tapi itulah kan, Mbappe nak caw daripada pasukan Paris Saint-Germain, aku rasa bagus untuk dia lah. Takkan dia nak stay dengan PSG je kan, orang kata bosan. Yang kedua, kita tengok import yang dia akan bagi dekat pasukan yang dia akan datang nanti, iaitu pasukan Real Madrid. Semestinya lah kedatangan Mbappe ni memang akan bagi tim tu lagi kuat lah. Dan aku rasa tim yang boleh handle Mbappe ni satu pasukan je lah, Real Madrid je. Sebab Mbappe ni kita boleh kata, kita boleh label kalau ni, kalau kita nak compare dengan Erling Haaland sekalipun, aku boleh kata Mbappe ni lagi bagus daripada Haaland. Tapi lah ni masalah dia, Haaland berada dalam pasukan yang lagi bagus daripada Mbappe. So itulah sebabnya Haaland boleh menang UCL, Haaland boleh menang Premier League, Haaland boleh menang macam-macam trofi lagi. Tapi Mbappe duduk dalam pasukan yang tak ada vision jauh. So dengan datangnya Mbappe ke pasukan Real Madrid, aku rasa mungkin Mbappe ni boleh realisasikan impian dia, apa dia nak dapat nanti, Ballon d'Or ke, UCL ke, La Liga ke, dan macam-macam trofi lagi mereka akan dapatkan. Dan prediction untuk masa depan, apa yang akan jadi Mbappe nanti aku rasa Mbappe nanti first season ataupun second season dia dekat pasukan Madrid, dia akan menang Ballon d'Or. Han tengok season ni Jude Bellingham baru pindah ke pasukan Real Madrid, skor lebih daripada 20 gol untuk satu musim dekat pasukan Real Madrid. Terus orang canang-canang dia menang anugerah Ballon d'Or. Sedangkan kalau hangpa nak tahu, tiap-tiap season Mbappe ni compete untuk kasut emas dekat Eropah tau. Kasut emas dekat Eropah ni maksudnya Han nak jadi top scorer dalam liga-liga dekat Eropah. Season ni pun dia ni antara top scorer juga dengan Harry Kane, striker daripada pasukan Bayern. Tapi still orang sebut nama Jude Bellingham, orang sebut nama macam Erling Haaland, Harry Kane pun orang sebut juga, orang sebut Vinicius Junior, orang tak sebut pun nama Mbappe sebab orang tak pandang pun prestasi dia dekat Ligue 1. Tapi aku percaya dia main dekat La Liga nanti, prestasi dia macam ni, senang-senang aja dia nak jadi top scorer dalam La Liga, senang-senang dia nak jadi top scorer dekat Eropah, dan aku rasa senang-senang dia nak dapat Ballon d'Or. Sebab Mbappe ni kalau 2-3 tahun lepas dia pergi ke Real Madrid dah, aku percaya dia dah ada Ballon d'Or dah lah ni. So itulah prediction aku untuk Kylian Mbappe, yang muka dia lebih kurang macam aku. Tapi aku rasa aku assume lagi kot. Tapi itulah, aku assume lagi daripada dia pun dia lagi kaya. Itu menyakitkan hati betul lah kan. So itulah video kali ni. Siapa masuk video ni selepas game Arsenal dan juga Manchester United, boleh komen result apa dekat bawah. Tapi duk dengar macam gua duk panggil ni kan, aku tak tahu lah kan. So itulah video kali ni. Video ni disponsor oleh Tishasfood, pembekal makanan frozen nombor 1 dekat Malaysia. Boleh dapatkan dekat hypermarket berdekatan dengan hampa macam Lotus ke, Maidin ke, dan macam-macam lagi yang hampa tengok dekat sini aku letak, hampa boleh dapatkan. Okay, so tu video kali ni, dan terima kasih sebab tu sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solian, Assalamualaikum.